lain daripada apa yang dipegang oleh Muqtazilah. Muqtazilah mengatakan bahawa apa-apa kejadian tragedi ini adalah memutuskan ajal. Bagi kita tak itu mengakhirkan ajal. Tapi yang kedua kita telah sebut juga ialah waruhu tabqa walai lil abad. Walaupun mati tetapi roh kita kekal. Yang matinya jasad badan kita mati segala pergerakan kita mati tetapi roh kita kekal roh kita akan ditempatkan pada tempatnya mana roh kita ni akan berada sehinggalah kita uh, ber dibangunkan di padang mahsyar dan kita dihimpunkan di uh, padang mahsyar di sana ada perhitungan dan sebagainya silakan peringatan yang dimulakan kalau kita lihat mengenai dengan apa yang kita sebut tentang roh iaitu badan kita kerana dia ada tiga benda kalau daripada sudut aa, pemikiran kita berfikir itu dipanggil akal akal kita di hati mempunyai satu pertalian yang berkaitan dengan akal kita ni dia otak otak dia memikirkan keputusan hati sebab itu disebut dalam hadis bahawa Nabi pernah bersabda inna fi jasadil insan la iza saluhat salal jasad kullu wa iza fasadat fasalal jasad kullu ala wa qalb. sesungguhnya dalam badan manusia ni kata baginda ada sekumpal daging Baik daging itu, baiklah seluruh badan Buruk daging itu, buruklah seluruh badan Cuma masyarakat kita, orang Malaysia ni Kita sebut daging tu sebagai jantung Sebenarnya orang Arab sebut daging tu ialah hati. Kita hati, kita sebut daging yang hitam tu hati. Sedangkan itu dipanggil kabit. Kabit lain, kabit kita boleh makan. Ini yang sentiasa pam kita punya pergerakan darah itu dipanggil jantung. Orang Arab dipanggil itulah hati. Itu dipanggil kalb. Jadi kalau baik di situlah terletaknya akal kita akal di hati tapi dia mempunyai satu pertalian hubungan langsung dengan otak kita di kita berfikir di otak tapi keputusan dibuat di hati hati itulah yang Nabi kata kalau baik baik seluruh badan kalau buruk buruk seluruh badan daripada bentuk pemikiran dipanggil hati kalau daripada sudut kepuasan sono maka itu dipanggil nafsu tetapi dari persudut hidup hayat itu dipanggil roh. Jadi roh ni kita akan sebut roh bila keluar daripada badan maka yang matinya badan tetapi yang kekalnya roh. Roh kita ni akan ditempatkan di tempat dia sampailah masa dan ketikanya. Silang pendengaran yang dimuliakan. Ini yang kita sebut pada minggu lepas. Sebab apa? Dalam firman Allah kullu nafsin zaiqatul maut. Setiap nyawa roh akan merasai mati. Jadi sebab itu kita kata roh tak mati Sebab dia akan rasa Maksud rasa mati ini ialah Bila roh berpisah dengan jasad Bila roh keluar Maka masa itu kita akan terasa Betapa seksanya Sebab itu orang yang di, Diumpamakan seperti kain Yang dihampar di atas duri-duri Bila kita tarik kain itu Maka akan terkoyaklah begitulah bila nyawa nak keluar kesensaraan seksa sangat dahsyat taip itu tapi orang beriman roh ni akan ditaik keluar macam kita tarik rambut daripada tepung begitu rambut tak putus tepung tak berselerak mana itu rahmat Allah untuk orang Sebab itu nak meninggal ni satu keadaan yang dikatakan uh, sengit Syaitan pun memang masa tu dia akan buat sesuatu yang habis-habisan Untuk membuatkan kita gagal untuk membuatkan kita terpedaya. Dia akan datang rupa seperti ibu. Dia akan datang rupa seperti guru kita. Kalau kita tak betul-betul, kita ingat eh, betul ibu kita. Rupanya syaitan yang datang mengaku kata dia telah melakukan berbagai-bagai kesilapan. Selama dulu dia kata Islam lah yang betul. Sebenarnya bukan. Ada agama lain juga yang mempunyai persamaan. Dan berbagai-bagai cara syaitan akan buat di ketika sengit kita buat satu kita berhadapan dengan satu pertaruhan sebenarnya bila roh kita nak dikeluarkan daripada jasad sebab itu kita kena kekalkan kita punya amalan kita supaya kita dapat rahmat sampai ke saat mana kalau boleh kita kata ada anak ada kawan ada kenalan yang sentiasa membaca Quran sebab itu dia suruh baginda kata ikra'u yasin ala mautakum baca yasin ketika orang nak mati sebab bila Yasin dibaca, Quran dibaca, maka rahmat Allah turun dan akan mempermudahkan untuk seorang itu menghembuskan nafas dan dia akan meninggal dengan keadaan di mana dia mendapat restu daripada Allah Subhanahu SWT. Silang pendengar yang dimuliakan, itu perkara kedua yang kita telah sebut. Perkara ketiga hari ini ialah mengenai dengan jasad kita jasad kita ni memang kita macam mana kita kata bila kita masuk dalam kubur kita diberi jasad lain daripada jasad yang ada. Kerana jasad yang ada ni dia akan habis. Jasad ni sebab itu kalau kita tengok persoalan orang kata macam mana dengan mereka yang mati tak dikebumikan katanya masih ada jasad mozitong jasad dia masih tak dikebumikan ada katanya Marcos masih jasad dia tak dikebumikan ataupun ada-ada manusia lain tapi sebenarnya jasad yang kita ada sekarang ni ini untuk dunia saja bila kita masuk dalam kubur jasad ni akan hancur jasad ni akan habis baik tu kalau kita pergi kubur kita tengok kadang-kadang apa yang tinggal hanyalah tengkorak tengkorak tulang-tulang jasad habis saya pernah tengok satu kubur di Karachi dulu masa saya belajar. Satu kubur di Karachi ni sebab penduduk dia terlampau padat. Penduduk dia hampir 20 lebih juta manusia. Di satu kawasan perkuburan dia dah buat siap. Kubur tu dah disimen siap. Bila mati satu orang dimasukkan dalam kubur tu. Kemudian ada bata-bata besar tutup. Sampailah berlalu beberapa bulan, 5-6 bulan. Maka yang tinggal hanyalah tengkorak tinggal tulang-tulang maka ini dipindahkan dipindahkan ke tempat lain maka kubur itu dikosongkan untuk orang lain pula datang begitulah sebab kesempitan tempat penduduk terlampau ramai dan kawasan tak mencukupi jadi dia akan gunakan kubur itu untuk orang-orang yang kemudiannya datang bila dah habis geput semua tinggal tulang dia akan asingkan silang berdengar yang dimulakan masalah kita hari ini kita nak pergi kepada yang ketiga apa dia penyedudukan dia ialah kaunul jismi yabla ba'dal mauti siwa ajbi dhanbi. Apa pengarang kitab nak sebut bila dia kata dalam muzakarah kita dahulu wala miyamun qabla inqidhail umur ahad tidak akan mati sebelum berakhirnya umur. Maksudnya bila berakhir habis. Itu yang satu. Yang kedua waruh tabqa. Roh akan kekal walais laisa tafna dan dia tidak akan musnah lil abad buat selamanya. Yang ketiga hari ini wal jismu yabla ghaira ajmi zanabi jasad kita akan bali. Bali ni maknanya akan reput. Jasad kita akan reput dan segala-galanya akan habis. Haa, sebab itu kalau kita tengok badan kita ni bila mati dalam keadaan kita belum dikebumikan pun jasad kita dah tak ada apa dah kalau kita tengok darah kalau kita toreh pun darah dah tak keluar ha, dah habis kerana bila roh keluar jasad tu mati jasad tak ada apa kalau kita potong pun dia tak keluar darah dan apa pun dah tak ada Bahkan dia akan mengeluarkan bau-bau yang tidak sihat Bau-bau yang tak seronok Dah mula bau busuk Sebab itu kita mandi Kita gunakan kapur barus Kita gunakan air bedara dan sebagainya Untuk menghilangkan bau-bau badan Sebab itu bila dah ke bumi, mati je Mandi cepat-cepat kita memandikan dia Kemudian kita takkan tangguh lagi Untuk kita segerakan kebumikan jenazah Kerana lagi lewat maka dia akan mendatangkan bau. Maka jasad kita ni dia kata kaunul jismi kedudukan jasad ia belah akan reput. Ba'dal maut selepas mati siwa ajmid zanab kecuali Ujung ekor. Kalau kita tengok dalam badan kita, kita boleh tengok nampak uh, kita punya tulang rangka kita di ujung dekat pangkal bawah sekali dia nampak macam ada ekor. Ha, kalau binatang memang ada ekor lah, kambing ada ekor, lembu ada ekor, manusia ni pun ada. Tapi kecil, dipanggil ajibu zanab. Maka tulang itu tak binasa. Tulang itu kekal. Selama mana pun tulang itu kekal. Sebab itu dalam hadis dia kata di sini, pengarang kita sebut, An-najisma, sesungguhnya jasad. Jami'ahu, keseluruhannya, ia belah akan reput wayasiru turaban dia akan jadi tanah habis semua akan jadi tanah illa ajbaz zanabi melainkan ekor ujung yang ada pada pangkal belakang manusia fa innahu la yabla dia tidak akan reput alas sahih atas pendapat yang paling sahih li qabri kena ada hadis daripada baginda sallallahu alaihi wasallam di mana hadis ini berbunyi laisa shay'un minal insani illa yabla tidak ada sesuatu daripada manusia melainkan dia akan reput illa azman wahidan melainkan satu tulang yang satu wa huwa ajbun zanab iaitu penghujung ekor minhu yurakkabul khalqu yawmal qiyamah daripada ujung itulah akan dijadikan makhluk ini pada hari akhirat. Karena sidang pendengar yang dimuliakan, bila kita dah mati, dah habis, maka akan datang tiupan sang kekala. Malaikat Israfil akan buat dua tiupan. Tiupan pertama menghancurkan semua sekali dengan gunung ganang habis tak ada apa yang tinggal. Maka tiupan yang kedua dia akan mengembalikan semula. Di mana dekat dia punya trompet dia trompet dia tu ada lubang. Di lubang itu ada nyawa. Nyawa-nyawa kita, roh-roh kita ni akan ada pada trompet. Dia punya saiz besar wallahu a'lam bisaw. Teramat besar dan teramat besar. Kerana malaikat-malaikat ini memang makhluk Allah yang paling besar. Kalau Jibril saja, baginda pernah lihat dua kali. Dia punya saiz dia bila dia buka sayap dia menutup antara timur dan barat. Jauh mana dunia timur dan barat Yang kita perlu bermasa berjam-jam Untuk kita melepasi flight kita Kalau KL sampai Jeddah pun dah 8 jam Ini nak sampai ujung Maghribi Kemudian nak melangkah lautan Atlantik Kemudian nak pergi sampai ujung Amerika Los Angeles sana Berapa jam Dia itu saiz badan dia uh, Kalau malaikat Mikael pula dikatakan lautan dunia ni kalau letak atas kepala dia tujuh lautan dunia letak atas kepala dia setitik pun tak jatuh itu kepala apa lagi dengan badan malaikat yang dinamakan malaikat malikil maut yang ditugaskan untuk ambil nyawa manusia dunia yang kita lihat luas ini hanya terletak di antara dua mata kanan dan kiri dia dunia yang seluas ini hanya terletak antara mata kanan dan mata kiri bersama Malaikat yang akan tiup tiupan sangka kala ni, bila ditiup kali yang kedua, maka akan berterbanganlah setiap roh-roh manusia ni, dia akan pergi cari ajba zanab tadi. Iaitu ujung tulang yang ada dekat pangkal bahagian belakang kita. Semua lelaki-lelaki, semua perempuan kita boleh tengok kita tengok rangka gambar manusia yang tulang dia dari perujung kepala sampai kaki kita tengok dekat bahagian belakang kita di ujung sana nampak satu jenis tulang satu tulang itu dipanggil apa mah dipanggil dalam bahasa Arab ajibuz zanab ajibuz zanab makna ekor ujung dan daripada situlah bila tiupan sangkakala dia buat makar roh kita ni ada dalam lubang-lubang dia punya trompet setiap manusia daripada Adam alaihissalam sampai orang yang akhir dilahirkan bila dia tiup saja roh ni akan pergi cari dia tidak akan berlaku kesilapan dia akan jumpa di mana terletaknya hujung zanab tadi dia akan jumpa dan daripada sana akan terbentuk semula manusia yang akan menjadi manusia biasa kita ni dengan saiz yang lain saiz yang lebih besar dan lebih segala-galanya untuk kita dihimpunkan di padang mahsyar dan di sanalah kita akan bertemu kembali semua manusia dengan umat dengan nabi masing-masing. Kalau kita dengan Nabi Muhammad, ada umat dengan nabi sekian, dengan nabi sekian berhimpun di padang mahsyar dan di sana akan ada perhitungan. Ada mereka yang diberikan laluan tanpa perlu melalui hisab. Terus dimasukkan ke dalam syurga. Tapi ada mereka yang perlu mengambil masa yang lama untuk diselesaikan. Maklumlah, kadang-kadang kita hidup di dunia ni kita lupa perhitungan-perhitungan kita. Kadang, kadang kita lupa zakat, lupa hak orang ini, hak ini. Maka diperhitungkan setiapnya. Tak ada benda yang tak ada perhitungan dia. Allah perhitungkan segala-galanya. karena sebab itu kita tengok manusia ni yang dilahirkan dengan berbagai-bagai kelebihan berbagai-bagai kedudukan segalanya akan ada perhitungan jadi sidang pendengar yang dimuliakan apa yang kita tengok dalam dalam hadis ini yang kita bercak bicara sekarang ini bahawa jasad manusia akan ia belah mana akan reput akan hancur memang kalau kita pergi kubur sebab itu bila kita pergi ke tanah perkuburan kita kena hati-hati dengan kubur yang baru dikebumikan Katakanlah penghuni dia dalam minggu lepas, dua minggu. Tanah kubur yang kita lalui tengok dia orang yang baru dikebumikan. Tanah itu sebenarnya najis. Sebab tanah kubur ni najis. Kalau yang dah lama, tanah pun dah tanah biasa. Yang mana hujan turun, tumbuh dan tanah tu dah biasa tu tak ada masalah itu bersih tapi tanah yang jenazahnya baru dikebumikan dalam seminggu dua Kerana kita ni Bila masuk dalam kubur Badan kita semua ni akan hancur Daging-daging akan keluar Kemudian dengan ulat dia dengan Sebab itu kita kebumikan Jadi ta ta tanah tu dia adalah najis Lepas tu, kalau kita masuk kawasan kubur Kita pakai kasut atau selipa Kita pijak atas tanah tadi Maka kita kena basuh Kasut kita selipa kita Takut nanti kita nak masuk kawasan rumah kita masuk dalam masjid Kita nak masuk ke dalam kereta Maka kita kena basuh Kerana tanah itu adalah najis Sebab apa najis? Najis yang bercampur dengan Daging-daging badan manusia ha, Itu sebenarnya Memang kita kata manusia ni tak najis Selagi dia belum dikebumikan Selagi belum dihancur Kerana manusia ni memang dia Kita tak menghukumkan Najis badan, najis kulit Kerana kalau kita sentuh orang Islam Atau sentuh bukan Islam. Tak ada masalah. Walaupun kita sentuh satu mayat, kita pegang dia, tersentuh mayat, maka tangan kita tak najis. Tapi bila dah hancur, dah masuk dalam tanah, bercampur dengan tanah, maka tanah tu najis. Kerana kita dah habislah hari ke hari, hari ke hari. Ini semua akan dilalui oleh manusia setiap yang mati. Sedang pendengar yang dimuliakan. Sebab itu dalam hadis Nabi kata, Kullu Ibni Adam setiap anak Adam ia akuluhu turab dia akan dimakan oleh tanah ha, macam lebih kurang dimakan tanah badan kita illa ajbal zanab melengkan ekor yang ujung di badan kita ni minhu khuliq dari persitulah kita dijadikan wa minhu yurakab dan dari persitulah terbentuknya kita Taib. dalam satu riwayat yang lain wa huwa ya rasulullah dan bila sahabat tanya baginda Apa yang dikatakan maksud dari ajwa zanab Kata baginda Misru habbat khardal Seperti satu tulang habbah yang kecil Yang ada di belakang kita ni Yang akan dijadikan daripada sana kewujudan kita Sidang pendengar yang dimudahkan Disebut lagi Wahwa fi asfalis sulbi Dia di bawah 'inda ra'sil asfas yashbahu fi mahal mahal asr zanab min zawatil arba' dia sama macam kalau kita kata di sana ada binatang kambing ada ekor lembu ada ekor manusia pun ada ekor dia tapi ekor tu kecil dia satu jenis tulang ajbul zanab dipanggil. Baik tu dikatakan di sini qala ba'duhum inna ajba dhanabi binisbati ila jismil insan ajba dhanab ni dia menjadi apa me, pada jasad manusia dia tak ubah seperti satu benih kalau kita nak tanam satu pokok pokok cili ke pokok apa kita ada satu benih kita taburkan benih tu pada benih kecil je pokok sebagai contoh pokok tembikai tak ada sebiji Dia punya benih dia kita masuk Nanti dia akan keluarkan pokok yang besar Kemudian buah banyak Buah tembikai Jadi Maka pokok tadi Dengan sebiji benih Dia akan tumbuhlah Dengan a, pokok yang kita tengok Macam itulah manusia Daripada ajun zanab ini Akan tumbuhlah Lahirlah manusia Dan itulah yang Allah sebut Yang Allah kata dalam Quran Wa nabbaha alaihi qawluhu ta'ala Kadhalikal khuruj Ba'da an qawli Wa nazzalna minas sama Minas sama ima'an Mubarakan Fa'ambatna bihi jannatin Wa habbal hasid Ila qawlihi Wa ahyayna bihi baldatan mayyita Jadi sidang pendengar ini muliakan Bahawasanya Apa yang berlaku Seperti mana kita letak benih Hujan turun tanah yang subur maka akan tumbuh pokok macam itulah manusia bila dah mati maka dia akan jadi seperti satu tulang yang berada di satu tempat roh yang di yang di tiupkan tadi dia akan datang maka akhirnya bertemu dengan ajwa zanab akan terbentuklah manusia sidang peringatan dimuliakan inilah kedudukan kita bila kita mati tak kira lah siapa saja manusia Bila mati Kita punya kekuatan kita Kita punya kelebihan kita Semuanya akan berakhir dengan mati Habis ha, Ini perkara yang ketiga kita kata Bahawa pertama ialah Manusia mati dengan berakhirnya Inkhidha'ul umur Berakhir umur yang kedua kita kata bila manusia mati segala-galanya habis yang kekal hanyalah roh. Roh kekal. Yang ketiga jasad manusia akan apa, apa reput akan habis hancur dimakan tanah tetapi yang kekal ialah anjbul zanab. Ah ha, ini yang ketiga. Saya masuk satu lagi yang keempat. Dalam dalam apa yang disebut oleh pengarang kitab dikata latakul ardu ajsadal anbiya'i wasyuhada. Jadi ayat keempatnya ialah bumi yang kita akan dikemadikan, yang kita akan di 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 kebumikan. Sebenarnya bumi ini dia tak akan makan. Ah, jasad nabi-nabi jasad syuhada-syuhada orang-orang yang dipilih khas tertentu mereka ni tidak akan reput sebab itu ada pernah saya pergi ke satu tempat di Indonesia kebetulan di satu kampung jadi orang kampung ni kata kami gali kubur bila ada satu mayat nak mati nak nak dikebumikan kami tercangkul tiba-tiba kena satu uh, kaki orang yang mati terkena kaki dia kena sikit dan darah memancut keluar kami tengok eh rupanya darah kubur ni orang dah lama mati tapi dia tak dimakan tak reput bila tengok-tengok rupanya dia seorang ulama dulu yang telah berjuang besar yang mati jasad dia tak reput satu cerita lagi yang saya dapat daripada kawan-kawan masa saya pergi ke Phnom Penh ke Kemboja katanya di zaman kezaliman Pol Pot dengan tentera-tentera dia yang membunuh manusia berjuta-juta manusia 4 juta manusia, 1 juta daripadanya orang Islam. Sampai kalau kita pergi ke Phnom Penh, Kemboja, antara tempat yang kita dibawa lawat ialah di mana tersimpannya tengkorak-tengkorak manusia yang begitu banyak. Saya dengar cerita apa yang disebut, satu ketika di satu kampung, orang kampung sudah selesai Zuhur, bila selesai salam tiba-tiba tentera Pol Pot masuk ke masjid. Maka tentera masa tu dia tak membenarkan Islam. Apa agama pun tak boleh. Pol Pot ni dia komunis. Dia sekat semuanya. Maka orang Islam bila dah habis solat, tentera masuk dengan begitu rakus dan tanya, siapa nak semayang asar? Maknanya dia nak tengok siapa yang berani melanggar perintah dan arahan tentera. Maka dua orang bangun. Dua orang bangun dia kata, kami nanti akan solat asar maka terus uh, tentera pukul dan tembak kedua-duanya dan mati. Orang semua nampak tentera telah bunuh dua orang kampung dan tentera pun pergi. Jadi orang kampung semua takut dan cepat-cepat kebumikan dua kubur dua mayat tadi di satu kawasan yang tidak berjauhan dengan sungai. Sampailah habis masuk tahun 8 apa nama tahun 8, apa selepas daripada zaman Pol Pot ni tahun 70-an tahun 80-an tahun 90-an satu ketika berlaku banjir besar tanah-tanah terhakis akhirnya banjir tu sampai ke kubur orang nampak bagaimana kubur ni dia punya jenazah dia terkeluar ke atas sebab berlakunya hakisan mereka tengok jenazah kubur jenazah tu dua-dua masih elok saja dengan darah dia masih mengalir elok Jadi orang kampung semua terkejut Dan teringat ini apa yang berlaku zaman Pol Pot Mereka cepat-cepat pergi sebelum berlaku apa-apa Mereka pindahkan jenazah ni ke satu tanah perkuburan dan kebumikan dia Sidang pendengar yang dimulakan Ini apa yang boleh berlaku Di mana ada orang yang mati tidak dimakan oleh kubur. Tidak dimakan maknanya jasad dikekal. Ha ini kalau kita dapat subhanallah. Jadi kata dalam kitab dia kata al-ardhu la ta'kulu luhumal anbiya'i wala syuhada. Sesungguhnya bumi dia tidak akan makan daging nabi-nabi. Mana-mana kubur nabi yang ada dalam dunia ini yang banyaknya di negara seperti Jordan, di Syria dan juga di selatan Yaman maka kubur-kubur Nabi ini sebenarnya dan syuhada orang-orang yang mati syahid maka kubur mereka ini jasad-jasad jasad mereka tak dimakan tanah tak dimakan tanah saya masih ingat masa saya jumpa dengan kawan ada satu orang dia terlibat dengan peperangan di Afghanistan masa mana Afghanistan dicerobohi oleh uh, kuasa besar dunia ketika itu iaitu Rusia berlaku peperangan antara mujahidin lawan dengan rusia dan mujahidin berjaya memalukan rusia kuasa dunia yang telah mereka keluarkan daripada bumi Afghanistan. Maka ada satu kawan, dia kata dia datang daripada negara Arab dengan semangat untuk mati syahid. Dia kata memang Bila tengok pertempuran Berlaku antara Orang Islam, Mujahidin Dengan tentera-tentera Asia Orang Islam ni bila kita jumpa Ada yang telah seminggu Dua minggu dah mati Tapi jasad mereka Masih begitu harum Meserber, Semerbak Darah mereka masih merah Jadi saya cukup Bersemangat kata Bila saya tengok orang yang mati begini Saya yakin inilah mati syahid tapi bila lama-kelamaan dia duduk terlibat dalam peperangan Sampai masa rahsia pun dah keluar Berlaku sengketa dalaman Masing-masing ha, mula dah berebut kedudukan Antara mujahidin sama bunuh-membunuh Maka dia kata bila jumpa kadang-kadang jenazah Ada yang dah baru mati Tapi dia punya bau kesan, bau busuk jenazah tu tak mampu Sepasalah dia kata saya tengok saya dah yakin bahawa sekarang ni tidak ada lagi syahid. Kerana orang Islam bila dah sama Islam bunuh-membunuh kerana nak rebut kedudukan dan jawatan. Maka akhirnya tidak ada lagi peperangan yang dikatakan nak menegakkan atau peperangan untuk membela negara dan tanah air daripada diceroboh. Maka sengketa dalaman dia kata masa ni dia yakin bahawa tidak ada lagi mati syahid. Dia pun keluar dan balik ke negara dia. Sidang pendengar yang dimudahkan. Apa yang saya nak sebut? di sini ialah mengenai dengan orang yang mati tapi jasad dia tak dimakan oleh tanah. Ini yang disebut oleh pengarang kitab Al-Ardu la ta'kulu ta luhumal anbiya'i wal syuhada. Tanah bumi tidak akan makan daging-daging badan nabi-nabi dan daging-daging mereka yang mati syahid dan syahid ni luas kita akan bincang bila tentang syahid kenapa tanah tak makan kenapa badan mereka tak reput maka dia kata takriman lahum sebagai penghormatan kepada mereka bal bahkan hum ahyaun Nabi-nabi, syuhada-syuhada ni yang mana kita tengok mereka dikebumikan dalam kubur dalam tanah sebenarnya mereka tak mati. Mereka mati dunia tapi di sisi Allah mereka sedang hidup. Balhum jasad mereka tak terusik. Kalau manusia biasa macam kita, mungkin kita kata jasad kita dah reput, habislah semuanya. Tak ada apa yang tinggal melainkan tulang kecil tadi yang kita kata eko. Tapi nabi-nabi ni jasad tak usik jasad mereka kekal yang mana Allah pelihara daripada cacing tak makan jasad mereka dan mereka ni hidup dalam kubur mereka dan inilah yang Allah SWT sebut dalam Al-Quran وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَالْأَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَخُونَ Allah kata jangan kamu menyangka mereka yang telah dibunuh di jalan Allah sebagai orang yang mati. Tetapi mereka adalah hidup di sisi Allah mendapat rezeki. Dalam satu hadis disebut, Innal arda la ta'kulu luhum al -ambia. Sesungguhnya tanah tidak akan makan daging Nabi-Nabi. Idhum ahya'un. Mereka hidup di kuburihim di kubur mereka yusallun mereka solat wa mereka pergi haji sebab itu dalam malam Isra dan Mi'raj baginda menceritakan bila baginda sedang bergerak menuju ke Masjidil Aqsa baginda melalui baginda nampak dekat makam Nabi Musa Nabi Musa sedang solat dah mati tapi Allah hidupkan dia sedang solat jadi baginda kata kalau saya boleh berhenti saya akan letak batu tanda Kat mana yang dikatakan makam Nabi Musa tapi kata baginda jaraknya ialah lontaran batu nak dibandingkan kalau dengan Masjid Al-Aqsa ke makam Nabi Musa tak jauh hanya sekadar lontaran batu Nabi Musa hidup bahkan dikatakan di sini Yahujun Ah ha, pernah baginda menceritakan dia nampak Nabi Musa ada dekat Arafah nampak Nabi-nabi ada dekat apa ma, dekat Mina dan itu bukan benda mustahil dah mati kita tengok orang dah mati hidup balik dia ada di alam-alam dunia ni ini satu keistimewaan yang Allah beri kepada mereka. Karena sebab itu dia kata ahyaun fi quburihim. Mereka sedang hidup dalam kubur mereka. Yusallun, mereka sedang solat wa yahujun, mereka buat haji. Kama waral seperti mana ada diriwayatkan. Sidang peringatan dimuliakan. Ada juga lagi tambahan orang yang akan hidup dan tidak jasad dia tidak dimakan oleh tanah iaitu antaranya ialah disebut dikata wazada ba'dhum ditambah oleh sebagian ulama dia kata al muazzinul muhtasib muazzin yang dia ini membuat azan dengan penuh mengharapkan ganjaran pahala ha, memang sidang pendengar yang mulia kalau kita tengok muazzin dia laungkan azan sebenarnya kerja azan ni besar baik itu kalau disebut bila muazzin laungkan Allahu Akbar, Allahu Akbar Syaitan akan lari terkentut-kentut Berterabur syaitan lari Tapi bila imam Dia melaungkan kalimah yang sama Allahu Akbar Syaitan dah sampai masuk dah ha, Jadi beza peranan Muazzin sebab itu khilaf Madhab dalam madhab syafi'i Mana yang lebih afzal Untuk dikatakan imam lebih atau Bilal lebih. Muazzin lebih. Dalam mazhab syafi'i, orang yang azan lebih besar, kelebihan dia berbanding dengan orang yang menjadi imam. Silang pendengar ini mulakan. Orang yang muazzin dekat di sini, Al-Muazzin Al-Muhtasib. Orang yang azan, yang mengharapkan pahala. Ha, walaupun kita kata hari ini, muazzin ada gaji. Tapi tak semestinya dia mengharapkan gaji. Gaji itu sebagai pengisian dia. Kalau dia tak azan, siapa nak azan maka diberilah imbuhan. Macam mana imam ada imbuhan. Bilal pun ada imbuhan. Siak pun ada imbuhan. Imbuhan tu tak ada masalah. Ataupun kita tengok hari ini guru-guru, ustaz-ustaz, pensyarah-pensyarah, doktor, profesor. Semua ada gaji. Jadi kita tak boleh kata mereka ni dah jual dunia Dah ambil dunia Dah tinggal Tidak ada apa lagi di sini Allah Tak Mereka masih ada ganjaran Pahala mereka kekal Kerana mereka sebagai penyebar Cuma itu habuan dunia yang Allah beri Rezeki yang halal Dengan sebab dia azan Dia ada gaji bulan Dia azan Dia imam Dia ada gaji bulan Itu tak ada masalah Jangan kita kata nanti ganjaran dia habis Tak maksud di sini Orang yang azan Dia tidak disebut Wa'in matah walam yudawat fi qabrihi di dalam bahasa hadis nabi kata wal muadzinul muhtasibu kal mutashahhiti fi damihi orang yang azan dia seperti orang yang sedang berada dalam medan peperangan yang darah menitis-nitis keluar ha makna orang berjuang di jalan Allah sehingga dia di tembak ke, dipanah, dicikam, darah keluar. Macam itulah kelebihan orang yang azan. Bila dia mati, maka lam yudawid fi qabrihi. Lam yudawid maknanya, dia tidak dimakan oleh cacing akan badan dia bila mati dalam kubur. Sedang dengan sedang pendengar yang dimuliakan, inilah kelebihan mereka yang berjuang di jalan Allah SWT. Jadi, apa yang saya sebut di sini, empat perkara daripada ringkasan syair yang dikatakan oleh pengarang kitab, dalam apa yang kita sambung Yang pertama saya balik Kita kata bahawa manusia mati berakhir dengan Berakhirnya ajal Yang kedua Manusia mati Tetapi roh manusia tidak mati dan tidak musnah. Yang ketiga, manusia mati bila dia masuk dalam dalam kubur maka badan dia akan hancur, akan reput-reput, akan musnah habis tetapi ajmudzana satu uh, tulang kecil Yang ada di pangkal ujung manusia Akan kekal Dan akan terbentuk kembali Bila mana tiupan sang kekala Ruh tadi akan dipertemukan Dengan ajib zanab Dan akan terbentuk kita semula Hidup di padang masyar Yang keempat bahawa Semua manusia kita kata reput habis tetapi dikecualikan di sana nabi-nabi syuhada-syuhada bahkan bilal-bilal muazzin jasad mereka tidak akan reput bahkan akan kekal sebagai hidup mereka di dalam kubur wallahu alam bisawab Terima kasih ya ustaz uh, atas perkongsian kita pada waktu ini sekiranya melengkapi uh, bagi perkongsian kita set pada ada dua minggu minggu lepas ya berkaitan kematian patut kepada roh pada uh, jasad dan juga di mana hari ini merungkai satu lagi uh, golongan iaitu mereka yang uh, tidak dimakan jasadnya oleh uh, tanah bumi ini dan saya kira sebelum menutup uh, pertemuan kita hari ini mungkin ada sikit kesimpulan nak ustaz sampaikan nak disampaikan kepada pendengar kita hari ini silakan ustaz Tak, sila pendengar yang dimuliakan kalau kita lihat kepada apa yang kita perkatakan tentang daripada pengarang kitab ini maka satu pegangan dan ilmuan kita Uh, ini adalah satu uh, pema, kepercayaan kita. Dalam, kerana ada pandangan-pandangan yang mungkin berbeza, tetapi pengarang kitab Zubat ini, dia mengutarakan sesuatu yang muktamad. Ini sebab itu kitab ini terkenal dengan pengisian ilmu yang begitu mantap dan hebat menjadi pegangan umat Islam terutama kita sebagai mereka yang berpegang pada ahli sunnah wal jamaah dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam akidah Al-Asy'ari maka inilah yang disebut maknanya kita kata tentang mati bukan seperti apa yang dikatakan oleh Mu'tazilah hmm. bahawa kalau pembunuhan ataupun kejadian kecederaan ataupun tragedi itu memutuskan bagi mereka kita kata tak itu mengakhir kebetulan akhir usia dia dengan pembunuhan dengan kebakaran dengan apa-apa saja kemudian tentang roh apa yang diberi cara kita akan ada lagi perbahasan kita tentang roh apakah sebenarnya roh cuma kita nak beritahu hari ini roh kita tak berakhir Ha, kita belum dapat merasai bila sampai masa mati nanti maka kita akan tahu di mana yang mati ialah jasad roh kita kekal macam mana kedudukan dia wallahu alam bisawab hmm. dan yang ketiga ialah binasanya badan kita hancurnya badan kita Kulit-kulit kita, daging tubuh badan kita akan menjadi habuan kepada cacing-cacing di dalam tanah. Habis semua. Dia makan habis, tak ada apa yang tinggal. Sehingga yang kekalnya hanyalah ajbu zanab. Kemudian disebut yang akhir ialah bila manusia mati, ada manusia yang selamat. Hmm. Jasad mereka tak usik. Mereka dikira hidup. Itulah jasad Nabi-Nabi Rasul-Rasul. Baik itu, saya suka sebut kalau macam saya pernah berpengalaman di negara Yaman, maka di Yaman Selatan di Hadramaut, di sana ada satu maqam yang menjadi satu tempat kunjungan umat Islam sama ada dipanggil ziarah am atau ziarah khas yang dibuat dua kali dalam setahun di satu tempat di mana terletaknya makam Nabi Hud alaihi salam. kadang ada orang membuat tumbahan kepada Habib-habib ini. Yang mana saya banyak kali cakap tentang Habib Mereka ni bukanlah beraliran syiah Tapi mereka adalah berkefahaman alis sunnah wal jamaah Jadi kalau ada orang menyentuh mengatakan mereka ni sembah kubur Saya cabar Pergi tengok ke Darul ke, ke Hadramaut Tengok Ulama-ulama besar-besar hebat dunia Yang sealiran dengan kita ni Mereka ni betulkah sembah kubur tidak sekali-kali mereka bukan penyembah kubur, uh -huh. tapi mereka melakukan ziarah kubur. Dan amalan ziarah kubur adalah satu amalan yang telah berlaku. Contohnya makam Nabi Hud. Daripada semenjak zaman baginda sebelum Islam lagi. Zaman baginda Sayyidina Ali bertanya kepada orang Hadramaut tentang makam Nabi Hud. Dan memang makam itu sudah terkenal wujud daripada dulu sampai sekarang. Dan saya pun dapat berkesempatan dua kali menziarahi makam Nabi Hud yang di, diyakini oleh masyarakat setempat bahawa itulah makam Nabi dengan satu saiz yang besar yang terletak di kawasan di atas puncak bukit yang tinggi dan itu bukanlah suatu amalan sujud atau sembah kubur tetapi amalan ziarah yang tak ada lain melainkan kita adakan ziarah kita adakan maulid untuk memperingati baginda dan juga Nabi Hud alaihi salam yang hidup di dalam makamnya kita datang ziarah ni satu amalan yang suci yang murni ni yang dibuat di makam-makam nabi-nabi yang lain yang ada merata tempat dalam dunia. Jadi janganlah kita terpedaya dan terpengaruh dengan mereka-mereka yang membuat fitnah kepada Habib-habib mengatakan Habib ini penyembah kubur sujud kubur tidak sama sekali mereka jauh daripada perbuatan syirik dan kufur kepada Allah Subhanahu taala. Jadi wallah wala bimsawab. Okay. Saya rasa sampai di sini saja. Insyaallah kita akan pergi lagi pada minggu-minggu akan datang oh. untuk kita perkatakan masih dengan kitab Zubat kita. Wallah wala bissawab. Saya okay. terima kasih ustaz beruntung kepada siapa yang dapat sama-sama saya dan juga uh, pendengar di Stream FM Kiranya dapat bersama ni bagi Ustaz Sampai ke penghujungnya untuk sesi kita kali ni Jumpa minggu depan insyaAllah Ustaz Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Ikim